بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل انقذه من لساني يفقه قولي انتم بمفهوم مسلمين مسلمات Yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita berada pada hadis yang ke-533 membicarakan tentang bab puasa daripada kitab a uh, Bulughul Maram karangan Ibnu Hajar Al-Asqalani. An Salman An Salman Nabni Amirin Ad-Dibbi Ad-Dabbi Radiyallahu taala anhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza afthara ahadukum falyufthir ala tamrin fa in lam yajid falyufthir ala ma fa innahu tahurun daripada Salman bin Amir radiyallahu taala anhu daripada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi bersabda apabila salah seorang di kalangan kamu nak berbuka puasa Maka berbuka puasalah dengan tamar Ataupun kurma Tamar dipanggil kurma Fa'illam yajid Fal yuftir ala ma' Kalau tak ada tamar, tak ada kurma Maka berbukalah puasa dengan air Fa'innahu tahur kerana air itu adalah suci Dalam hadis ini sebutkan Fal yuftir ala tamrin Hendaklah berbuka puasa Arahan, perintah Nabi bukanlah menunjukkan wajib tetapi perintah arahan ini adalah hukumnya sunat mengikut majoriti di kalangan ulama sebab apa Nabi buka puasa dengan tamar kurma kerana kurma ini dia manis dia lebih cepat memberi kekuatan kepada orang-orang yang kuat kepada orang yang kuat dia cepat resap cepat mendapat kekuatan dan mengisyaratkan juga kepada halawatul iman kemanisan iman ada yang menyatakan mengisyaratkan ila zawali mararatul isyan mengisyaratkan kepada hilangnya kepahitan maksiat kepahitan melakukan kemungkaran tu pahit eh melakukan kemungkaran tu pahit hilang kepahitan tersebut ha, disebabkan kita buka puasa dengan tamak fiqhul hadis perkara yang pertama disunatkan bagi orang yang berpuasa berbuka puasa dengan rutab rutab ini kurma basah eh ha? kurma yang muda berwarna kuning ke kuning-kuningan sekiranya tidak ada kurma yang basah kurma yang muda dipanggil rutab maka berbukalah puasa dengan tamar dipanggil sebagai kurma Jika tak ada juga Rotok pun tak ada kurma pun tak ada Maka buka lah puasa Dengan beberapa Tegukan air Ini semua berdasarkan hadis daripada Anas an radhiyallahu ta'ala anhu Bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an yusallia Ala rutabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Selalu akan berbuka puasa Sebelum Nabi semayang Nabi buka puasa dulu baru Nabi semayang dan buka puasa dengan beberapa biji rutab Beberapa ini Maksudnya bilangan yang ganjil Plural dipanggil tiga ataupun lebih Fa'illam nyakun rutabat fatamarat Fatamarat Sekiranya tidak ada uh, Rutab maka buka puasa dengan tamar jika tamar pun tak ada maka hasa hasawatin mimma maka berbukalah puasa dengan beberapa tegukan air ini hadis riwayat Abu Dawud, Imam Tirmizi, Imam Darul Qutni, Imam Al Baihaqi, Imam Ahmad dan juga Imam Al Hakim. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang kedua al iftar. Berbuka puasa dengan tamar itu adalah perintah syariat. Eh? Kerana tamar itu manis Dan tamar itu adalah kut Kut ini mana makanan asasi orang Arab pada ketika itu Wa nafsu qada ta'ibat Jiwa ataupun diri kita ni Letih dengan kepahitan Kelaparan Kedahagaan, kehausan Maka kita sentuh Perkara pertama pada mulut kita Adalah benda yang manis Syariat memerintahkan untuk menghilangkan keletihan ini dengan sesuatu yang mana dia ini uh, dipanggil sebagai quds dan juga Hulu makanan asasi dan juga manis iaitu dipanggil sebagai kurma. Ha. Antara khususiat ataupun keistimewaan kurma ini idza wasala ila al-ma'idah in wajadaha khali hasala bihi uh, al-ghidha. Antara keistimewaan kurma ni Apa dia? Keistimewaan dia adalah Bila perut kita kosong Disentuh perkara yang pertama Makanan pertama yang disentuh oleh perut kita adalah kurma Maka akan terhasil al-ghiza Seolah-olah itulah makanan yang mengenyangkan eh? Makanan yang mengenyangkan Wa illa akhraja ma hunaka min baqa'i ta'am Sekiranya di perut kita masih ada saki baki makanan maka kurma tersebut akan membersihkannya iaitu akan mengeluarkan saki baki makanan dalam perut kita. Inilah akamalisyafaqatihi sallallahu alaihi wasallam ala ummatih. Begitu penyayangnya Nabi terhadap umatnya. Nabi beri nasihat kepada umatnya i'ta'u at-tabi'ah ash-shay' al hulu ma'a khalbil ma'idah ad'a ila qabulihi wa intifa'il qawi bihi bilamana memberi sesuatu yang manis ha eh, pada ketika itu perutnya kosong dia lebih uh, mendorong kepada penerimaan dan juga menafikan sesuatu yang kita panggil sesuatu yang diterima oleh semua orang bila sebut tentang makanan perut yang sedang kosong bagi ke rumah semua dapat terima al-tabi'ah ha, tabiat ah. Al -tabi manusia manusia pada ketika itu memang perlu nakkan benda yang manis kerana perutnya kosong perkara yang ketiga ada pun air yahsul laha bisawm jabis sebab apa Nabi akan buka puasa dengan beberapa tegukan air Kalau tak ada kurma dan juga rotak Kerana uh, Bila kita puasa ni kering Jadi kita nak basahkan Tengkok perut kita semua dengan air ha. Sekiranya Perut kita ni Basah dengan air Maka sempurnalah Intifak Iaitu mengambil manfaat eh, Dengan makan Dengan makanan tadi iaitu kurma selepas mana kita habis berpuasa ha. hadis yang berikutnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Dia berkata nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil wisal. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada puasa wisal. Faqala rajulun minal muslimin, seorang lelaki di kalangan orang Islam, dia berkata, fa innaka ya Rasulullah tuwasil. Wahai Rasulullah, sesungguhnya kamu buat puasa puasa bersambung ni. Kami tak boleh buat. Maka Nabi kata wa ayyukum misli? Siapakah kamu seperti aku? Nabi kata siapalah kamu ini? Eh, yang sama dengan aku inni abitu yutaimuni rabbi wa yasqini aku ni bersama dengan Tuhan ku Tuhan ku bagi aku makan Tuhan ku bagi aku minum falamma abau anjantahu anil wisal wa solabihim jawman apabila mereka enggan untuk berhenti daripada wisal wa solabihim jawman maka sambunglah satu hari eh? kemudian satu hari mana sambung satu hari satu hari puasa. Summa ra'abul hilal. Kemudian mereka nampak anak bulan hilal. Faqala law ta'akhkhara al hilal Nabi kata apa kalau lah anak bulan ni lambat tak keluar lagi maknanya pasti aku akan tambahkan puasa sehari lagi. Ha, puasa bersambung maksudnya. al wisul mana tak makan siang tak makan malam. Siang pun tak makan, malam pun tak makan ma bukan disebabkan malam tak makan tak uh, kerana berpuasa bukan kerana tak ada makanan tetapi kerana berpuasa. Kalau seseorang itu berpuasa siang dan malam, malam berpuasa dia tak tidak ada makanan. Dia tak niat puasa pun malam. Maka itu dibenarkan. Ada pun yang puasa siang dan malam Berpuasa bersambung Siang dan malam dan juga esok sekali Itu dia panggil puasa wisol Inilah dilarang sama sekali Sampai sahabat tak kata Kamu boleh buat, kami tak boleh buat Nabi Memberi satu persoalan Dan mengetuk hati mereka Sebagai satu celaan kepada mereka Apa dia? Siapalah kamu yang sama Sama level dengan aku Sebab aku bersama dengan Tuhan aku dengan Allah Ta'ala Ta'ala bagi aku makan, Allah Ta'ala bagi aku minum Ulama faham Abau Dalam hadis tersebut Falam ma'abau anjan tahu Sahabat semua dia enggan Enggan untuk uh, Stop daripada puasa wisal Mereka nak teruskan kerana mereka faham Larangan Nabi ini larangan tanzih Makroh tanzih bukan makroh tahrim ha. Cuma Nabi kata Iza ra'awul hilal Law hilal Bila mana telah di Nampak anak bulan syawal Maka tak ada dah puasa pada ketika itu Eh? Ha. ha. fiqhul hadis yang pertama ulama ashabu syafi'i ittifaq sebelah suara di kalangan mereka menyatakan larangan untuk seseorang berpuasa wisal maksud puasa wisal puasanya dua hari siang dan malam berturut-turut ataupun lebih tak makan tak minum tetapi niat puasa ha. dan mereka telah meletakkan teks Hukum dalam mazhab syafi'i adalah hukumnya makruh Pendapat yang asah yang kuat Makruh tersebut Bukan makruh biasa Tetapi hukumnya adalah makruh tahrim Iaitu hampir selevel dengan haram Dalam bahasa mudahnya haram lah Haram Wasani karahatu tanzih Ada pandangan kedua kata makruh tanzih Makruh yang ringan dan telah berpandangan dengan menyatakan makruh yang ringan ini oleh majoriti di kalangan ulama. Eh? Ha? Larangan daripada puasa wisal ni sebagai rahmat keringanan kepada manusia. Siapa yang mampu nak puasa dua hari, tiga hari tak menjadi masalah. Tidak berdosa. Wa qad wasala jama'atu min as-salaf al-ayyam wa ajazahu ba'dhum. Sesungguhnya sebahagian di kalangan ulama salaf mereka juga berpuasa Wisal beberapa hari puasa sambung Sebahagian di kalangan mereka Mengharuskan perkara ini Untuk pengetahuan tuan -tuan, Puasa yang terbaik Puasa Nabi Daud AS Satu hari puasa Satu hari tak berpuasa Daripada tuan-tuan nak puasa Wisal Malam, siang, siang, malam Nak puasa terus Itu tidak digalakkan Dan sebenarnya hukumnya adalah haram Makruh tahrim ini sebenarnya adalah haram Perkara yang kedua puasa wisal adalah khususiat yang diharuskan untuk nabi diharamkan kepada umat ini. Perkara yang ketiga adalah hikmah larangan ini, hikmah larangan berpuasa sambung. Apa hikmah dia? Yaitu al-milal min al-malal min al-ibadah. Dia akan bawa kepada kebosanan. Bosan bila hari-hari berpuasa dia kena dibosan tak ada tak ada erti lagi tak ada nilai lagi dah berpuasa tu ha wa li litaqsir dan juga diterdedah kepada uh, kecuaian maksud daripada dia buat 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 takut-takut takut dia tinggal terus tak nak puasa dah sunat ha seterusnya makna abi tu dalam hadis tadi makna abi tu yutaimuni rabbi wa yasbini makna dia Allah taala menjadikannya menjadikan untuk nabi eh menjadikan untuk nabi menjadikan apa fiya quwwatit ta'im iaitu kekuatan orang yang makan dan juga orang yang minum eh Aa, Allah taala beri kekuatan kepada aku seperti orang makan, orang minum Walaupun aku tak makan, aku kurang makan, kurang minum Sumpah dusta dan juga perkataan dusta hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man lam yada' qaul zur man lam yada' qaul zur wal 'amala bih wal jahla falaysa lillahi hajatun fil an yada'a ta'amahu wa sharabahu rawahu al-bukhari wa Abu Dawud wal lafdhu lahu Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda siapa yang meninggalkan meninggalkan perkataan dusta eh menipu ha. dan juga melakukannya melakukan perkara dusta tersebut wal jahla siapa yang tidak meninggalkan kejahilan eh falaysa lillahi hajah tidak ada apa-apa ke atas Allah taala tidak ada apa ke atas Allah taala tidak ada la api an yad'a ta'amahu wa syarabahu. kamu tinggalkan tak makan tak minum tengah hari dan, dan juga petang di sisi Allah taala falaysa lillahi hajah tidak ada apa-apa keperluan untuk Allah kamu tinggal makan minum tetapi dalam masa yang sama kamu mengamalkan perkara-perkara yang haram ha? Mengamalkan perkara yang haram iaitu berdusta atau bersumpah palsu Seterusnya fiqhul hadis Perkara yang pertama berjaga-jaga daripada perkataan dusta Nah, ha? Laisa ma'anahu an yu'mar bi'an yada'a siyam Bukanlah maksudnya tinggal perkataan dusta Tapi diperintahkan untuk meninggalkan puasa Tidak Batal tu bukan batal puasa Batal tu batal pahala puasa Perkara yang kedua Tidak ada bagi Allah Ta'ala iradah Fi siyami qa'il zur Allah ha, Ta'ala tak nak puasa orang yang bercakap dusta ni Haa Fawadu al-hajah maudi al-idara Diletakkan Hajat keperluan ini Pada tempat Keinginan atau kemahuan Itu adalah kinayah Maksudnya kinayah apa? Kinayah maksudnya tidak Diterima Ibadat mereka selama sebulan Sebab apa? Sebab mereka sumpah pasu cakap dusta. Perkara yang ketiga bukanlah maksud daripada syariat puasa pensyariatan puasa nak lapar dahaga bukan bahkan sebenarnya untuk pecahkan syahwat ha. dan juga untuk tuntukkan nafsu nafsu al-ammarah supaya jadilah ia nafsu yang tenang apabila tidak ada yang demikian tidak tidak terhasilnya demikian masih lagi nafsu ammarahnya berkehendak maka pada ketika itu hanya boleh melihat sahaja eh fala yang zurullah nazarul qabul apabila sekali lagi saya baca apabila bukanlah maksud daripada pensyariatan puasa ni nak lapar dahaga semata-mata bahkan sebenarnya, sebenarnya adalah nak mengikut mengikut tabik kepada puasa itu iaitu memecahkan syahwat eh? dan juga menundukkan diri nafsu ammarah kita pijak dia tunduk dia supaya jadilah dia daripada nafsu ammarah menjadi nafsu mutmainnah ha perkara yang keempat amalan-amalan yang disebutkan ini adalah eh uh, tan khusus saum mengurangkan puasa. Wa saum yakmal bisalamati minha sedangkan puasa akan menjadi sempurna dengan sebab amalan-amalan yang disebutkan tadi. Dan dalam keratan ini kita juga nak memberi tambih memberi peringatan bahawasanya orang-orang yang mukhalif orang-orang yang mukhalif yang buat satu benda bertentangan dengan perintah Allah semata-mata untuk bihifzin ha. nutqi semata-mata untuk menjaga mulut saya kira cukup sekadar ni dulu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kefahaman kepada saya dan tuan-tuan subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu